Assalamualaikum dan selamat sejahtera adik-adik. Pandai tak murid-murid tu melintas jalan? Kak Fira, boleh tak adik-adik ni melintas jalan seorang diri? Mana boleh? Bahaya tau adik-adik. Adik-adik kenalah lintas jalan dengan ibu ataupun kakak. Kak Fira, kenapa kita kena tunggu lampu pejalan kaki hijau baru kita boleh jalan? Supaya kita tak dilanggar oleh kenderaan. Ha, adik-adik tahu tak cara untuk melintas jalan? Ha, adik-adik kena pandang kiri, pandang kanan baru boleh melintas. Betul tu Kak Fira. Adik-adik tahu tak cara untuk melintas jalan dengan betul? Kak Fira, mari kita bantu adik-adik. Pertama, kita perlu berhenti dan pandang kanan. Kedua, seterusnya pandang kiri. Kemudian, kita perlu pandang kanan semula. Keempat, sebelum melintas, kita perlu pastikan tiada kenderaan. Dan kita akan selamat apabila melintas. Oh, senang je kan? Pandang kanan, pandang kiri, pandang kanan semula, barulah boleh melintas. Mari kita lihat visual ini. Kita mestilah beratur semasa menaiki bas. Pakai topi keledar semasa menunggang motosikal. Pakai tali pinggang keledar semasa menaiki kereta. Dan kita juga perlu mematuhi peraturan ketika di jalan raya. Dengan mematuhi peraturan jalan raya, kita boleh elakkan kemalangan berlaku. Ingat ya adik-adik. Weh, tengok tu dalam surat khabar tu. Ngerinya. Eh, sekarang lah banyak kemalangan jalan raya berlaku ya. Yalah kan. Kemalangan jalan raya kan banyak berlaku masa musim perayaan kan. Kita semua mesti menjaga keselamatan jalan raya. Ya betul. Semua pengguna jalan raya mesti mematuhi undang-undang semasa memandu. Bila orang cakap memandu kan, bila besar nanti kan, kita mestilah memandu dengan cara yang betul. Tapi masa kita kecil pun, kita mesti selalu mematuhi undang-undang jalan raya. Tapi kita bukannya bawa kereta. Tapi kita menggunakan jalan raya. Macam mana kalau kita berjalan kaki? Kita mestilah berhati-hati bila nak melintas jalan raya, betul? Betul. Takutnya saya tengok. Tengok tu. Habis satu kereta. Adam, apa? Sekali-sekala kalau kita jalan kaki pulang dari sekolah, seronok juga kan? Tapi saya penat. Apa salahnya apa? Berjalan boleh keluarkan peluh, nanti kita boleh sihat. Cikgu kita pesan tau. Kalau kita berjalan, kita mesti berhati-hati. Macam mana Ravi? Mula-mula kita mesti tengok sebelah kanan. Tengok kanan. Kemudian kita tengok ke kiri. Kiri. Kemudian kita tengok sekali lagi ke kanan. Kanan. Semula. Lepas tu ke kiri. Kita pastikan tak ada kereta. Kemudian kita melintaslah. Betul. Kita tidak boleh berhenti di tengah-tengah jalan raya tau. Memang semasa melintas kita juga
nanti kita jangan panik tau. Kita mesti terus melintas. Ya, sebab kalau kita teragak-agak semasa melintas, akan memberi masalah kepada pemandu kereta. Iyalah, saya nak berdiri di tengah-tengah awak berdua ya. Saya takutlah. Ya apalah awak ni? Awak ni macam budak kecil apa eh? Sudah, mari kita jalan. Jalan. Abi, ya. Abai, hari ini kan kita mesti menjadi pengguna jalan raya yang berhemah. Berhemah macam mana? Kita akan menjadi pengguna yang baik, bersopan santun, mematuhi jalan raya. Bukan saja pemandu mesti berhemah. Kita sebagai pejalan kaki juga perlu buat macam itu. Ya. Saya tahu maksud awak. Kita mesti lihat kiri, kanan dan kanan lagi. Kemudian baru kita melintas. Ada satu lagi. Kalau kita melintas di lampu isyarat, kita kena tunggu sehingga lampu untuk pejalan kaki melintas berwarna hijau. Betul. Baik. Lampu tu bagi memudahkan kita untuk melintas kan? Ya betul. Okey, kan? Baiklah. Sekarang kita mulakan sebagai pengguna jalan raya yang berhemat. Mari. Tadi kita dah belajar cara-cara untuk melintas jalan dengan betul. Sekarang ni kita lihat simbol-simbol yang ada di jalan raya. Kak Fira pernah tengok? Pernah. Ada pelbagai jenis tanda jalan, antaranya gambar bas di tepi jalan. Itu bermaksud perhentian bas. Yang pertama, tanda lintasan pejalan kaki. Tanda ini menunjukkan tempat pejalan kaki melintas jalan. Yang kedua, tanda atau simbol jejantas. Penggunaan jejantas boleh mengelakkan kemalangan berlaku. Yang ketiga, lampu isyarat. Lampu isyarat ialah panduan untuk kenderaan sama ada merah, berhenti, hijau, teruskan perjalanan, dan kuning, bersedia untuk berhenti. Adik-adik dah tahu dah simbol-simbol yang ada di jalan raya. Simbol-simbol ini penting sebagai panduan semasa kita di jalan raya. Jadi, patuhilah peraturan. Ingat ya adik-adik, keselamatan tu penting. Sayangi nyawa anda dan elakkan kemalangan. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.